Okey, pada peringkat awal kami tak terima apa-apa dana pembiayaan. Kami just guna modal pusingan kami untuk grow business. Cuma pada peringkat selesa tu kami plan untuk kembangkan lagi business kami. Kami ada terima pembiayaan dana daripada PSN sebanyak 3 kali, iaitu setiap peringkat tu sebanyak RM50,000. So sekarang kami dah terima sebanyak RM150,000 lah daripada pihak PSN. Dana yang kami terima daripada PSN tu, kami tujuan kami adalah first kali kami nak buat rumah pembenihan benih ikan keli, dan kemudian kami nak buat pembaikan sistem di kawasan baru di kolam yang 15 hektar tu. Kami nak buat sistem piping dan sebagainya lah.